minutes away from the number one show in America to launch a brand new show. I can't wait for all the amazing surprises we're about to encounter. I made a decision to take a shot at discovering the next generation of stars. I've lived it and I still live it. This is an audition worth $5 million. You want me to come down there? Let's go. We can go outside. Shut it and start singing. Yo, Simon. It's ridiculous. The government has made a bold move to eradicate corruption by identifying national key result areas, NKRA Fighting Corruption, under the Government Transformation Programme, GTP. A total of 27 initiatives has been identified and categorised into three main areas: enforcement and regulatory, government procurement, grand corruption. NKRA Fighting Corruption, eradicating corruption for the future generation. Mendaftar sebagai pengundi, lepas mendaftar barulah boleh semak. Senang je, Bun. Boleh SMS. Start SPR, jarak, semak, jarak kat kenalan. Lepas tu hantar ke 15888. Dan juga boleh telefon je. 03-8885-6565. Dan juga boleh layari laman sesawang. www.spr.gov.my. Jom semak! Kesan. Ni saya nak kongsi dengan anda. 9 daripada 10 wanita Malaysia sukakannya. Bintik hitam? Jelas kurang. Saya matahari? Tak risau lagi. Saya boleh ukur dan lihat hasilnya. Sehingga dua tona lebih cerah. Ya, halal juga. Kulit tampak lebih halus. Pori jelas mengecil. Cik Abang pun perasan. Malah ia suci dan semula jadi. Garnier Light. Gelar anda pula untuk cuba. Take care, Garnier. Classifying this as an undeclared act of war. The blame points to you and your team. We'll be right back.
是人间的天堂，这里不会有纷纷的扰扰，我们生活快乐又简单，相亲相爱比你纯真美好。Ismail, lama lagi ke nak sampai kampung kau ni? Ha? Dalam setengah jam lagi sampailah. Depan tu ada kawasan rehat tak? Aku nak ke tandas. Ha, dia ada. Nasib baik kau. Wah, banyaknya kereta. Ish, jamlah pula. Ayah. Kereta kemalangan? Ha? Alamak, kenapa pula ni? Ni mesti ada kemalangan. Ikut tepi ajalah. Aku dah tak tahan ni. Mana boleh? Itu kan laluan kecemasan. Nanti kena saman. Alah, bukannya ada polis. Wah, ha, kau tengok. Semua kereta lalu situ. Kita ikut ajalah. Ah, betul tu, ikut tepi je. Rafi tak tahan dah tu. Tolonglah Ismail. Cepat. Kan senang ikut tepi je. Ini baru betul. Polis. Patuhi undang-undang jalan raya. Dorong kecemasan. Hanya untuk kecemasan. Ni semua korang punya pasal. Siapa yang nak bayar ni? Siapa? Ravi bayar. Bukan salah aku. Alah, cepatlah. Aku dah tak tahan ni. Bebel pula. Ha, itulah akibat tak sabar. Tengok, siapa yang rugi? Dah tak boleh nak bagi duit raya. Ingat. Cepatlah. Pamer barang berharga di khalayak ramai. Sentiasalah berwaspada agar tidak menjadi mangsa penyeluk saku. Thank you.